Anggota keluarga pendapatan haram dan dia selalu belanja kita makan. Macam mana kita nak lakukan? Jawabnya, ad-dinun nasihah. Agama tu nasihat. Berilah nasihat. Nak, berhentilah kerja dari sumber yang haram. Nampak lagi? Jaga baik-baik. Ramai puasa tapi puasa lapar saja. Ada 5 sebab kenapa manusia yang puasa akhir zaman tak dapat pahala. 5 sebab. Salah satunya, sumber pendapatannya haram. Nah, sumber pendapatannya haram. Nah, la yaqbalullahu salata ahadikum fi jawfihi haram. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Allah tak akan terima satu semayang pun daripada kamu yang makan harta yang haram. Nah, antaranya kerja dalam kapal terbang, tukang tuang arak. Nah, orang putih nak minum arak, dia tuang. Dia tukang surf. Kerja kat Hard Rock Cafe, angkat bir bagi orang minum. Kerja dekat bar, dekat lounge, dia terlibat dengan arak. Atau dia pemandu van arak. Atau dia tukang order. Atau tukang pikul arak. 10 golongan kena laknat. Betul tak? Nah, atau kerja di 7-Eleven. Bila ada orang kapi nak beli bir, nak beli Carlsberg, nak beli Bintang, nak beli BSOP, nak beli Guinness Stout, orang lelaki nak lelaki saru sablon nak lelaki. Dia akan ambil arak tu, dia akan sebagai safe girl, safe boy, dia akan jual. Betul tak? Itu semua tu gaji haram, semayang dan ibadat semua tidak diterima. Jelas waktu. Nah, ada anak-anak terlibat dengan benda-benda lagu ni, suruh dia berhenti. Nah, ini termasuk puasa yang laisa lahu min siyami illal jum'. Tak dapat pahala melainkan lapar. Nah, ini contoh. Pasal apa? Pasal barang haram, Allah tak terima ibadat. Nah, beri peringatan. Ada keluarga kita makan yang haram, sumber yang haram. Pasal apa? Kalau kita tak marah dia, tak nasihat dia, nanti dia sedekah kat kita. Betul tak? Hantar ikan, hantar lauk, dia sedekah kita. Masalah kita. Dia sumber haram. Nah, manishtara sauban bi asharati darahimah. Siapa beli baju, beli jubah, beli kain, beli tudung, beli telekung, beli kopiah, beli serbang, beli ridak, harga RM10, dirhamun minha min haram, RM1 daripadanya haram, RM9 halal. La yaqbalullahu salatahu madama fi. Allah tak akan terima satu pun semayang selama dia pakai pakaian itu. Kenapa? Kerana dia tak layak untuk syurga Allah. Dah layak mana? Go to hell. Dalil Nabi kata, kullu lahmin nabata min suhtin panaru aulabi. Tiap-tiap tubuh badan yang masuk sumber haram layaknya ke neraka. Na'udzubillah. Kita banyak tak makan haram? Banyak tak? Banyak istighfar, bertaubat pada Allah Ta'ala. Betul tak? Naik motor Rezek, naik motor Waisuku, naik motor EX5, sapa kat traffic light merah, ditulis itu 65. Oh, 65 second lagi. Nak? Istighfar. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Ijah. Oh, boom. Bang, dapat dah 18 kali astagfirullah. Betul tak? Ha? Belang-belang pakai helmet. Astagfirullah 18 kali. Dalam 18 kali tu maknanya astagfirullah, aku minta maaf segala salahku kepadamu ya Allah. Dalam 18 kali sekali ya Tuhan terima, kosong daripada dosa. Betul tak? Ha, tu. Soalan seterusnya.